Mana itu, weh? Mana? Ayo. Bagus. Hai. Lempar salah. Ya ampun, main deket gawang sendiri. Razik, Razik, buka Razik. Pres Razik. Bagus.
panggil satu lagi, panggil satu lagi. Hei. Wira, Wira. Wira. Satu lagi panggil pegang lawan. Tiga orang luka. Yes. Allah. Eh, mana yang ngepresnya? Bagus. Hey, Farad, jangan dipaksain. Terus, terus, terus. Aduh. Alah, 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 alah. Ayo Ridho. Bagus, sundul. Gol. Ah, enggak gol. Bagus. Aduh. Ayo. Tenang dulu, kontrol yang bagus dong. Tenang dulu, hey. Aduh. Razik buka. Ya Allah ya Robi, bagus. Ah, main di belakang terus.
Aduh. Apa itu, Pak? Allah ya Robi. Bagus. Mana kosong terus. Allah ya Robi. Aduh, takut-takut amat. Kenapa tuh, Sid? Sid! Sid! Wasit! Udah, biarin. Minta ganti aja dulu. Wasit, aduh. Gol! Bagus. Bagus. Dorong dibantu. Ayo Bill, dorong lagi Bill. Dorong tuh, aduh. Kenapa kak? Sepatu, jempol. Pakai solatip dulu tuh. Di dompet papa ada tuh. Buka sepatu buka. Ntar bawa kedua main lagi ntar. Di dompet ada ini, ada yang tengah. Apa di mobil tapi
Mana strikernya? Buka ya sepatu. Di dompet apa ada itu, ada handi plus tuh. Ada. Coba pakai handi plus bendara ya. Pakai handi plus, pakai. Baru 6 menit kan? Baru 6 menit. Kamu tadi main. Ayo Bill. Bagus. Walah, kejauhan. Kukunya, coba lihat sini, bawa sini. Ya, mana? Bagus. Oh. Mana tengahnya nih? Osh. Bagus. Let's go.
Mau main lagi gak? Hah? Apa? Bagus. Disintir. Enggak kan? Enggak masalah dengan sepatu, enggak kan? Sepatunya enggak terlalu kecilan kan? Ya udah kan udah dipakein itu. Kesana lagi ke Pak Ari lagi. Pakai di sana aja ngomong Pak Ari udah disolatipin gitu. Udah di Handy Plus. Dapat. Aduh. Eits. Bagus. Osh. Bagus.
dia keluar. Ayo Han, pulangnya duluan. Bagus. Hey. Uish. Wah, kalah body. Terus, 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 ada wasit terus. Bagus. Aduh. Woi, bagus. Apa tadi?
Iyalah. Aduh. Bagus. Ush. Main bola di samping teman dua-dua. Ush. Salaman, salaman, gigi, salaman. Aduh, bagus. Bajunya. Oh, bagus. Aduh. Lepas, lepas. Halo. Adik. Ah.
Oke. Berani Ki. Shooting. Bagus. Oh, bagus. Aduh. Hei. Hands. Mundur, ada wasit tuh. Wesh, tinggi amat. Terus, terus, Ki. Ada? Bagus. Alah, bola yang geser. Eish. Bagus. Sud, bagus. Wih, jahat. Ya.
minta Bill, deketin Bill. Alah, si Ridho. Bagus. Bagus. Hey. Ya Allah. Aduh. Astaghfirullah. Thank you.
Aduh. Astaghfirullahalazim. Bagus Faras. Bagus Bill, press Bill. Oh, bagus. Bagus. Hei. Mana tengahnya enggak ada yang press? Bagus, shoot. Aduh. Bantu Bill. Press terus. Terus, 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 press lagi. Bagus. Aduh. Bagus. Dor. Banyak amat temboknya 5. Dor, tembak. Bagus. Oh. Itu. Hai. Hey.
Hei. Kalah dorongan. Bagus. Bagus. Yes. Bagus. Wow, bagus. Om tuh shopping aja tuh. Alah. Thank you.
kalah lari. Gak boleh itu, ah. Pegang lawan, jangan pegang lawan. Pegang lawan. Bagus. Aduh. Bagus. Bagus. Cakep. Dah. Lewat, alah jauhnya. Kalah. Jauh amat. Bagus. Crossing. Aduh. Crossing. Nice. Keras. Sundul. Thank you.
Iyalah. Bagus. Hey. Ah, sadece. Alın.